jumlah kes baru COVID-19 yang direkodkan negara hari ini adalah sebanyak 22,948 kes. Namun daripada jumlah itu, 98.1% daripada kes itu adalah pesakit kategori 1 dan kategori 2, iaitu tidak bergejala atau bergejala ringan. Pesakit kategori ketiga yang mengalami radang paru-paru adalah seramai 193 orang, manakala kategori 4 yang mengalami radang paru-paru dan memerlukan bantuan oksigen pula hanya 0.3%. Bagi pesakit kritikal kategori 5, seramai 187 orang hari ini. Dengan jumlah kes terbaru hari ini melonjak hampir 23,000, jumlah keseluruhan kes kini mencecah 1.48 juta, pertambahan sebanyak 178 lagi kematian hari ini. Kadar pesakit sembuh hari ini sebanyak 21,720. Unit rawatan rapi ICU kini menempatkan seramai 1,060 pesakit, manakala 528 daripadanya memerlukan bantuan pernafasan. Dan ini pula perkembangan program imunisasi COVID-19 setakat semalam. Sebanyak 531,114 lagi dos suntikan vaksin telah diberikan. Bagi individu yang telah lengkap dua dos suntikan setakat ini, seramai 11.7 juta.